Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Nur Arif Nasim bin Muhammad Murad daripada Seksyen 14 bagi kursus Asas Pembudayaan dan Keusahawanan. Baik, produk yang akan saya review pada kali ini adalah sebuah produk produk kosmetik daripada sebuah syarikat kosmetik iaitu Gatsby. Produk ini sangat diperlukan oleh kaum lelaki bagi mengekalkan gaya rambut mereka. Produk tersebut adalah Wig Spray Long Keep Gatsby. Kenapa saya katakan produk ini sangat penting kepada kaum lelaki? Kerana produk ini telah menyelesaikan banyak masalah yang dihadapi oleh kaum lelaki. Oleh itu, Gatsby hadir dengan produk ini supaya kaum lelaki tidak akan lagi merasa kurang berkeyakinan apabila mereka tampil keluar untuk menghadapi kaum, untuk menghadapi masyarakat luar dengan gaya rambut mereka yang tersendiri. Kelebihan produk ini sangat jelas, sangat baik apabila kerana ianya dapat menahan atau mengekalkan postur rambut walaupun pemakai tersebut bergerak secara aktif ataupun melakukan aktiviti yang sangat lasak. Selain itu, produk ini sangat mesra pengguna di mana ianya sangat mudah untuk digunakan. Jika anda lihat di bahagian arahan di belakang produk tersebut, dia, penggunaan sangat mudah. Anda hanya perlu shake, anda hanya perlu goncang botol ini. Kemudian anda hanya perlu gayakan rambut anda mengikut gaya yang anda inginkan. Kemudian anda hanya perlu spray. Anda hanya perlu sembur di rambut anda supaya ianya dapat mengekalkan postur rambut ataupun gaya rambut yang anda inginkan. Inilah kelebihan ataupun inilah kelebihan produk yang dikeluarkan oleh Gatsby untuk memberi keyakinan kepada kaum lelaki dengan gaya rambut mereka yang tersendiri.